Baik, seperti biasa, Nasional 5 diteruskan dengan laporan langsung negeri-negeri. Kita mulakan lintas langsung pertama ke Sarawak bersama Buma Win. Silakan, Buma. Terima kasih, Fahatul, di Angkasa Puri. Sempena Hari Raya Adil Adha, rakyat di Sarawak yang terdiri daripada pelbagai kaum dan agama digesa untuk menilai kembali pengorbanan mereka dalam memastikan negeri ini sentiasa berjaya. Ketua Menteri Dato' Pat Tinggi Tan Sri Adnan Satim dalam perutusan Hari Raya Adil Adha melalui akaun Facebook beliau malam tadi berkata, ini penting ke arah kejayaan negeri yang berkesinambungan demi masa depan generasi akan datang. Menyentuh mengenai Hari Raya Adil Adha, beliau berkata ia merupakan satu perayaan untuk umat Islam menilai kembali kesediaan untuk berkorban demi kebaikan semua. Jelasnya lagi, haiwan korban menjadi lambang perkongsian nikmat hasil pengorbanan apabila agihan disalur kepada yang miskin, dihadiah kepada mereka yang berkemampuan, malah dikongsi bersama dengan yang bukan Muslim. Sementara itu, Pusat Maklumat Islam IIC buat julung kalinya mengadakan solat sunat Aidil Adha di premisnya di Kuching yang menyaksikan lebih 200 jemaah hadir termasuk pelajar antarabangsa daripada institusi pengajian tinggi swasta yang berdekatan. Menariknya, khutbah disampaikan oleh Ustaz Razali Husaini dari Jabatan Mufti Negeri Sarawak dalam bahasa Inggeris. All our worldly possession are nothing in the eye of Allah, not our riches, our status, race or lineage. What matters in His eyes are our taqwa, the purity of our hearts, our determination to perform ibadah, and our zeal to spread goodness. Apabila menghayati khutbah dalam bahasa Inggeris, membuatkan seolah terasa berada di luar negara. Namun mesejnya tetap sama, iaitu mengajak ummah bertakwa untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wataala. Inisiatif yang diambil oleh IIC itu selari dengan prinsip kedua penubuhannya, iaitu mengetengahkan Islam sebagai agama sejagat. Khutbah dalam bahasa Inggeris menjadi rutin dalam solat Jumaat di pusat berkenaan, termasuk menggunakan bahasa lain iaitu Mandarin, Iban, Bidayu dan Arab. Antara yang hadir, Ahli Dewan Undangan Negeri Moratuang, Datuk Seri Ali Mahmud, dan Yang Dipertua Majlis Agama Islam Sarawak, Datuk Putit Mat Zain. Turut diadakan Majlis Korban selepas solat sunat. Lembaga Air Kuching LAK meminta pengguna supaya menjimatkan penggunaan air serta mengelak daripada aktiviti-aktiviti yang menjurus kepada pembaziran air. Dalam satu kenyataan media, LAK memaklumkan bahawa ini berikutan penurunan paras air di kawasan tadahan Sungai Sarawak Kiri yang merupakan sumber air mentah untuk LAK. Para pengguna juga diminta untuk menghubungi pusat panggilan LAK melalui talian 082-22-2333 atau menghantar teks pesanan ringkas pada talian 019-886-6650 atau menerusi aplikasi WhatsApp pada talian 014-699-8918 bagi melapor sebarang kebocoran pipe atau pipe pecah. Ini untuk memastikan kesinambungan bekalan dan meminimum gangguan bekalan air jika cuaca kering berterusan. Bagaimanapun, menurut kenyataan media itu, situasi pembekalan air di Bandaraya Kuching dan kawasan sekitarnya masih dalam keadaan terkawal buat masa ini. Tanglong bukan sekadar digantung di sekitar rumah ketika sambutan perayaan Kuih Bulan, malah menjadi kemestian bagi kanak-kanak untuk bermain ketika sanak saudara berkumpul menjamu selera pada hari tersebut. Kini tanglong telah melalui evolusi pembuatan dan beredar mengikut zaman dan bukan tersekat kepada tanglong kertas sahaja. Tinjauan di kedai membuat tanglong mendapati kini terdapat tanglong yang diperbuat daripada plastik serta luaran yang lebih menarik dihiasi karakter filem selain bentuk patung yang dilengkapi lampu dan bunyi untuk menarik perhatian pembeli. Tanglong-tanglong ini dijual dengan harga serendah RM2 manakala yang berbentuk patung serta mempunyai bunyi mencecah puluhan ringgit. Sementara itu, bagi memastikan budaya hiasan tanglong ini tidak lapuk ditelan zaman, Majlis Bandaraya Kuching Selatan telah menganjurkan pertandingan membuat tanglong. Bahagian belia Persatuan Cawan Sarawak antara pihak yang tidak melepaskan peluang untuk menyertai pertandingan tersebut bagi memastikan budaya itu tidak dilupakan. Because Sarawak is blank of the hornbill, so we hope that this can integrate the culture of all ethnic group.
in Sarawak, and maybe people from all races are can move in forward lah. And also this Ombil is also our logo. Bagi Koh Sung Meng pula yang diamanah untuk menggalas tanggungjawab untuk membuat tanglong bagi pihak persatuan itu, hanya kreativiti dan kesungguhan diperlukan untuk menyiapkan tanglong bertemakan The Great Hornbill. Bahan-bahan yang digunakan terdiri daripada dawai aluminium, kertas tanglong, lampu dan gam dengan anggaran kos RM250. Ia bagi penyertaan dalam kategori badan bukan kerajaan yang menawarkan hadiah RM2,000. Yang paling susah ialah dia punya ni, kepala ulong, sebab kita perlu tangkap dia punya shape kerubah. Kalau you tangkap dia sama, dia tidak akan sama ni ombil punya ulong. Dalam masa 20 hari ini macam, ya, 20 hari ini macam cuba ini buat ini lekat ini kertas ialah agak ambil masa. Penyampaian hadiah pertandingan tanglong ini bersempena sambutan Festival Kuih Bulan akan disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi di Taman Sahabat Jalan Song Kuching malam esok. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Salam Aidil Adha daripada kami seluruh warga penerbitan dari RTM Sarawak. Baiklah, seterusnya berita bersama Asli di Kota Kinabalu. Silakan.